Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatika wasahhal lana abwaba fadlika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Para pecinta ilmu, tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin, muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan di mana juga berada, mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian. Beberapa bulan yang lalu telah timbul satu polemik antara kita bangsa serumpun tetapi berlainan negara terkait dengan satu isu yang kena-mengena dengan sebuah lagu. Polemik ini telah pun bermula sejak Mac dan ada beberapa di kalangan subscriber kita yang mohon kepada saya untuk memberikan ulasan. Tapi sebabkan kita Mac, kita ada PKP, kemudian dalam suasana Ramadan, kemudian Syawal, maka tak dapat kita santuni permintaan-permintaan tersebut, iaitu berkenaan dengan isu lagu Lati, yang mana ada cetusan daripada para agamawan tertentu yang akhirnya mendapat respon yang pelbagai daripada peminat-peminat yang nampaknya begitu payah kelihatannya untuk memperindah tutur kata ketika saling memberi balasan ataupun komen-komen. Kita dalam kesempatan ini kurang manis kalau saya buat review ataupun membuat react kepada video klip tersebut, yang saya fikir gara-garanya adalah kerana challenge yang ada di dalam video klip itu ataupun Lati challenge yang sebenarnya bukan pun disuruh oleh sang penyanyi ataupun pencipta lagu itu, tapi digagaskan oleh seorang beauty influencer ataupun beauty vlogger. Kita lupakan hal video tersebut. Saya sebenarnya terpanggil untuk mengulas hasil daripada permintaan rakan-rakan kita untuk mengupas berkenaan kewujudan lirik bahasa Jawa dalam beberapa bahagian lagu tersebut. Selaku penceramah kecil-kecilan, saya sering membawa pendekatan nuansa budaya, termasuklah budaya-budaya serumpun seperti budaya Jawa dalam ceramah-ceramah saya. Bukanlah bermakna saya ini ada darah Jawa, tidak ada. Saya bukan keturunan Jawa, tidak ada darah Jawa. Saya Melayu, suku Tiga Batu, Lubuk Kepong. Cuma bolehlah pergaulan tu bercakap sikit-sikit, mobeng-mobeng, semerah, parit rojo tu, barulah belajar Jawa sikit-sikit. Ono coroko doto sawolo podo joengo mogo potongo setakat kabare wes mangan opo urung, itu bolehlah sedikit-sedikit. Perlu kita jelaskan pada kesempatan ini bahawa untuk lagu tersebut yang diberi judul dengan nama lagu Lati, kumpulan Weird Genius telah memadukan unsur EDM ataupun Electronic Dance Music dengan nuansa tradisional yang dihadirkan dalam bentuk tarian, bunyi-bunyi gamelan dan juga ada lirik bahasa Jawa. Dan ini adalah pendekatan yang kita panggil sebagai tradisional, iaitu satu trend yang sedang menggejala sekarang ini, cuma mungkin kurang berlaku di negara kita. Kalau di Indonesia itu trend untuk melakukan satu-satu hasil seni tradisional itu begitu trending sekarang ini. Nama-nama seperti Alfie Rev, dia telah meng-EDM-kan banyak lagu-lagu lama, Sunan Kalijogo, lagu Gondol-Gondol Pacu, lagu Lir Ilir. Mereka berusaha untuk nak bangkitkan kembali sakralitas lagu-lagu daerah Indonesia secara moden. Dan kita tidak bahaskan perbahasan tersebut. Cuma isu ini timbul apabila kita kurang mengenal budaya di luar daripada kelompok kita. Justru itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam nak mengajarkan prinsip keharmonian sesama masyarakat Madinah yang terdiri daripada suku rumpun yang pelbagai, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengajarkan 4 prinsip bagi membentuk kerukunan: ta'aruf, tafahum, ta'awun, takaful. Ada tambahannya ihtiram hurriyatil aqidah wa hurriyatil ibadah mahma tabayatul adyan. Pertama dan utama Nabi ajarkan adalah ta'aruf, mesti kenal.
Sebab itu bila tak kenal, tak akan datang cinta. Kemudian dengan kenal akan datang tafahum, faham kenapa budayanya begitu, kenapa adatnya begini. Kemudian membangkitkan ta'awun, saling bantu-membantu. Kemudian adanya takaful, saling berkongsi perasaan, simpati, empati, sampai peringkat ihtiram huriyatil akidah wa huriyatil ibadah mahma tabaitul adyan. Menghormati perbezaan agama, ibadah orang-orang yang tidak seakidah dengan kita. Sebab itu dalam konteks polemik tersebut, ini melibatkan satu negara yang begitu hebat, Indonesia. Indonesia ini kaya bahasa, kaya adat, kaya budaya, kaya alam. Pulaunya sahaja ada 18,306 buah dari Sabang sampai Merauke. Dan dari jumlah itu 2,870 pulau ada nama, ada 9,634 pulau tak ada nama. Tapi walaupun pulaunya banyak, hanya 6,000 pulau saja yang dihuni oleh manusia. Mereka juga kaya bangsa. Sukunya sahaja ada 1,340 kelompok suku dengan 652 bahasa daerah yang berbeza. Kalau kita di Malaysia, dengan penuh rendah diri, kita ada cuma 140 bahasa dialek dan Kriol. Kriol ni bahasa Melayu yang dicampurkan dengan bahasa asing. Adapun dialek, sub-dialek Melayu ada 9. Kalau Cina, 14 dialek Cina, ada 90 bahasa di Sarawak dan ada 20 bahasa asli suku Cek Wong yang tinggal di dalam hutan di sekitar Krau. Bandingkan dengan saudara-saudara kita di Indonesia, 652 bahasa. Sebab itu ada seorang YouTuber namanya Eka Gustiwana. Dia pernah menggarapkan satu video lagu Tersimpan di Hati. Dalam video tersebut dikumpulkan segala bahasa daerah yang ada di Indonesia. Ada bahasa Bali, Jawa, Aceh, Makassar, Sunda, Batak, Minang, Manado, Dayak Kenyah, Madura, Ambon, Papua dan ramai lagi. Begitu kaya sekali. Sebab itu saudara, bila membicarakan tentang suku di Indonesia, khususnya titik perbincangan kita berkenaan tentang polemik lagu Lati, itu ada bait-bait kalimat Jawa. Kowe ra iso Melayu, saka kesalahan ajining diri anak ing Lati. Jawa ini, suku Jawa adalah suku terbesar di Indonesia, suku terbesar di Pulau Jawa. Paling ramai ada duduk di Jawa Tengah dan di daerah istimewa Yogyakarta. Dan mereka hidup dengan kearifan lokal dan kesakralan adat budayanya. Sebab itu jumlah suku Jawa dianggarkan hari ini ada sekitar 95,219,022 orang Jawa, ataupun 40.22% daripada keseluruhan total penduduk di Indonesia. Tetapi bukanlah bermakna Indonesia itu Jawa, tidak. Ada lagi suku-suku bangsa yang lain, misalnya suku Batak. Batak ini juga ramai di Indonesia sana. Sebab itu pelantun lagu Lati itu Sarah Fadilah, kalau nama sebenarnya dipanggil Sarah Fajira. Sarah Fadilah binti Mudi. Mudi itu Pak Mudi, orang Yaman, tapi maknya orang Poland campur Batak. Jadi keturunan Batak. Kemudian suku Batak ini adalah kelompok kolektif yang terdiri daripada beberapa suku yang berasal dari wilayah Sumatera Utara. Jadi ada beberapa pecahan daripada suku Batak ini, suku Batak Toba, Batak Palapa, Batak Mandailing, Batak Karo dan macam-macam lagi. Kemudian ada lagi suku Dayak. Suku Dayak ni banyak mendiami Pulau Kalimantan. Jumlah mereka mencecah hampir 3 juta. Kemudian ada suku Asmat. Asmat ni duduk di Papua. Ada suku Minahasa di sekitar Pulau Sulawesi. Ada suku Melayu, kelompok etnik yang berasal daripada orang-orang Austronesia, yang mana penduduk suku ini tersebar hingga keluar Sumatera dan merupakan legasi daripada kerajaan ataupun kedatuan Sriwijaya tahun 650 dulu. Kemudian ada suku Sunda, ada suku Madura, Betawi, Bugis dan ramai lagi. Artinya Indonesia negara yang kaya.
Dalam konteks polemik Lati ini, isunya adalah berkaitan kebudayaan Jawa. Persoalan, adakah salah seseorang itu mencintai dan memperjuangkan adat budayanya? Adakah dianggap fanatik kepada suku ataupun bangsa jika seseorang itu bangga dengan budaya bangsanya? Adakah berdosa seorang yang ingin mempertahankan adat atau cinta kepada adatnya? Ini perlu difahami terlebih dahulu. Pernah seorang sahabat, Abbad bin Kasir Asy-Syami radhiyallahu anhu, dia bercerita, pernah ada satu orang laki-laki datang bertanya, berjumpa dengan Nabi, lantas bertanya, "Ya Rasul, aminal asabiyah an yuhibba ar-rajulu qaumahu?" Adakah termasuk fanatik ataupun asabiyah kalau seseorang itu mencintai adat resam budayanya? Adakah salah ya Rasulullah? Maka apakah jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Qal la, walakin minal asabiyah an yu'ina ar-rajulu qaumahu 'ala zulmi. Oh tidak, kata Nabi. Yang dikatakan asabiyah adalah seorang menolong kaumnya dalam kezaliman. Hadis riwayat Imam An-Nasa'i. Maka mencintai budaya, mencintai adat resam budaya, legasi budaya itu tidak salah. Sebab itu macam kita di Malaysia pun, kalau majlis agama Islam mesti disandingkan dengan majlis agama Islam dan adat resam. Mesti ada adat resam Melayu Kelantan, adat Melayu Perak, adat Melayu Johor dan adat Melayu Pahang dan seterusnya. Ada kesinambungan antara agama Islam dengan adat setempat. Sebab itu menuduh budaya ataupun kesenian tertentu dengan tuduhan adat ini boleh mengundang setan, adat ini boleh memanggil hantu, ini adalah kegelinciran lidah. Ini adalah keterburuan menaib yang serius, yang perlu disantuni sebaik mungkin. Dalam konteks saudara-saudara kita orang Jawa, Jawa ini bukan hanya di Indonesia, bahkan di negara kita Jawa pun ramai. 140 tahun dulu ada satu orang kaya di Johor, namanya almarhum Syed Muhammad Ahmad Al-Sagaf atau lebih dikenal dengan Nong Cik. Dia ambil para pekerja di Kukuk Plantation. Tahun 1874 ada 2,250 orang pekerja daripada Indonesia. Masa itu tak dipanggil Indonesia, Dutch Indies. 2,250 orang datang ke Semenanjung Tanah Melayu ini. Mereka datang bawa isteri, bawa anak. Majoritinya adalah Jawa, kemudian adalah sedikit dari Sulawesi, ada sedikit dari Sumatera. Akhirnya kelompok-kelompok diaspora inilah yang telah membuka Kampung Permas, Peneruk, Teluk Kerang, Rambah, Rimba Terjun, Pontian Kecil, Pontian Besar. Sebab itu Jawa bukan hanya ada di tanah Jawa, bahkan di bumi Malaysia ini pun ramai juga. Sudah pasti bila kita menyebut sesuatu berkenaan dengan mereka, bukan sekadar di Indonesia saja akan kecil hati, sampai ke sini pun akan kecil hati. Statistik di Johor, mengikut statistik pembancian daripada Jabatan Perangkat Negeri Johor 10 tahun yang lepas, orang Melayu ada 48%, orang Cina ada 40%, India 8%, lain-lain bangsa lebih kurang dalam 4%. Pecahan suku Melayu yang 48% itu, suku Jawa saja 50%. Suku Melayu Bugis 12%, Melayu Johor 30% dan lain-lain 8%. Dia ada sedikit perbezaan. Mungkin kita di Malaysia, kita berbeza dengan saudara-saudara kita di Indonesia. Kita ada perbezaan. Di Malaysia, Jawa itu tetap dianggap Melayu. Di Malaysia, apa saja suku moyangnya, tak kira Jawa, Bugis, Banjar, Boyan, Kampar, Kerinci, Mandailing, Minangkabau, Gawa, Johor Riau, Malbari, Bawean, apa saja, semua itu dianggap Melayu. Mungkin di negara jiran mereka kelompokkan, tapi tak. Bagi kita di sini, apa saja moyang orang itu, dia dikira sebagai Melayu. Bahkan Jawa di Malaysia sudah pun mengamalkan adat istiadat orang-orang Melayu. Kalau di Indonesia, kalau Jawa itu disebut suku, dia masih kental dengan adat istiadat Jawanya, termasuk pakaian-pakaian Jawanya, blangkon, surjan, baskap, lain-lain lah pakaian, khususnya dalam perkahwinan. Tapi Jawa di Malaysia ini barangkali dah banyak asimilasi dengan budaya tempatan, itu dah payah nak dicari. Yang boleh bertutur bahasa Jawa pun mungkin dah tak ramai lagi lah.
Kecuali kalau pergi belah-belah Batu Pahat, itu ada lagi lah orang-orang lama yang masih boleh bercakap. Tapi suku Jawa di Malaysia masih kekalkan tradisi dalam bentuk-bentuk yang lain. Contohnya tradisi mereka dalam pembinaan rumah, yang mana rumah kalau orang Jawa dia suka design dia limasan ataupun rumah jonglo. Itu kita kenal lah orang Jawa. Kalau Bugis lain, kalau Bugis tengok status dia ni golongan anak keraing ke, Tomaradeka ke, Ata ke. Jadi biasanya kita tengok design Rakiyang, Alebola, Awabola, tu kita kenal dia ni daripada status grade yang mana. Ini perbezaan-perbezaan. Kalau orang Jawa, tradisi mereka, kalau rumah mesti ada ruang pendopo, peringitan, dalam, gandok, ada dapur, ada kamar mandi. Bagi golongan yang lebih kaya, dia ada ruang tambahan, lumbung, kandang jaran, musola. Dan ini adalah adat. Dan dulu sebelum Islam ini kuat berakar umbi, memang orientasi rumah, khususnya rumah tradisional orang Jawa, biasanya menghadap ke arah selatan. Kalau buat mesti menghadap arah selatan, sebab kepercayaan mereka terhadap Nyai Roro Kidul yang dikatakan bersemayam di Laut Selatan. Ini dulu, sekarang ni dah tak ada dah, boleh katakan tak ada. Sebab itu orang-orang Jawa ini, kita tidak boleh sembarangan. Bukan sekadar yang ada di tanah Indonesia, bahkan di negara kita pun. Kalau kita tengok di Johor misalnya, daerah yang paling ramai Jawa adalah Batu Pahat. Dan tahukah kita bahawa Batu Pahat memiliki masjid paling banyak di Malaysia? Masjid paling banyak di Malaysia letaknya di Batu Pahat, daerah paling banyak. Baik, kalau kita tengok statistik, negeri paling banyak masjid adalah Sabah. Negeri yang paling banyak masjid adalah Sabah. Sabah saja dia ada 1009 buah masjid dan ada 1025 buah surau. Tapi kita tak heran, Sabah banyak masjid sebab daripada keseluruhan pulau-pulau yang ada di Malaysia, kita di Malaysia ada 878 pulau. Kita ada 510 entiti geografi luar pesisir macam Batuan, Terumbu, Pematang, Tompok, Alor. Dan daripada 878 buah pulau, 394 pulau ada di Sabah. Jadi disebabkan mereka banyak pulau, masjid pun banyak. Jadi sebab banyak pulau, boleh bah kalau kau. Jadi memang banyak pulau bah. Dan daerah yang paling banyak masjid di Sabah adalah daerah Semporna. Kenapa Semporna banyak masjid? Semporna banyak masjid sebab pulaunya banyak. Semporna saja dia ada 49 pulau, Sipadan, Mabul, Kapalai, Gusungan, Mataking dan banyak lagi. Jadi, tapi berapa je jumlah masjid di Semporna? Baru 127 buah. Batu Pahat tak ada pulau, Tongkang Pecah ada. Tapi berapa masjidnya? 188 buah masjid and counting. 188 buah, dan mereka ada 518 buah surau. 181 masjid qaryah, 5 masjid kerajaan, 2 masjid institusi. Saya bawakan data ini sebagai nak menunjukkan tidak ada kena-mengena keturunan suku dengan sakral kejahatan, tidak ada. Bahkan dengan dakwah, dengan penerangan, dengan keterangan yang baik, mereka boleh menjadi orang yang baik-baik semua, bahkan mungkin lebih baik daripada kita. Sebab itu khusus dalam konteks seni, orang Jawa dengan seni ini perbahasan yang sangat panjang. Sebab itulah ulama dulu sangat memanfaatkan seni di dalam dakwah, khususnya kepada masyarakat di Jawa. Contoh pertama kita kenal dengan wayang kulit. Dalam video klip itu saya dipahamkan ada persembahan wayang kulit. Wayang kulit ini asalnya dulu dia wujud sejak daripada zaman Prap Jayabaya, Raja Kediri yang memerintah tahun 1135. Jadi datang Kalijogo, Sunan Kalijogo tahun 1443 diperbetulkan. Wayang kulit di Jawa Timur, wayang wong atau wayang orang ada di Jawa Tengah, wayang golek ada di Jawa Barat. Masing-masing ada kaitan. Mana yang kulit, wayang kulit. Mana yang isi, wayang wong. Mana yang mesti dicari, wayang golek. Dan di dalamnya ada kisah-kisah Dewa Ruci misalnya. Dewa Ruci ni kisah Nabi Khidir. Ada kisah jimat Kalimah Sodo. Kalimah Sodo tu kalimat syahadah.
Ada cerita Petruk jadi raja, ada cerita Pandu Progolo, ada cerita Mustaka Weni dan macam-macam lagi. Dan kitab-kitab yang berbentuk puisi maupun prosa yang kemudian dikenal dengan suluk Sunan Bonang, itu juga adalah satu bentuk usaha para ulama nak memanfaatkan seni di dalam dakwah. Begitu juga gamelan, alat muzik yang digunakan untuk mengiringi lagu-lagu Jawa ataupun tembang-tembang Jawa yang bernuansa Islami. Sebab itu kalau alat-alat muzik di Jawa Tengah, dia kalau dalam mitologi orang Jawa, gamelan ini sejarah mereka lah, dibuat oleh Sang Hyang Guru semasa era Saka, iaitu dewa yang memerintah sebagai raja dari seluruh Jawa ini. Jadi asalnya dia ada satu gunung, pergunungan Maindra dekat Medang Kamulan. Sekarang kita panggil Gunung Lawu. Jadi dia nak ada satu signal untuk nak panggil dewa-dewa. Lalu dia ciptakan gong. Orang faham panggil tertawak. Jadi dia ciptakan gong untuk menyampaikan signal ataupun pesanan yang lebih kompleks lagi. Jadi diperlukan 2 buah gong. Bila dah banyak, bentuklah satu set gamelan yang asli. Jadi ini sejarahnya. Sebab itu kalau alat-alat muzik tradisional Jawa Tengah, dia ada 12: kendang, bonang, saron, demung, kenong, selentem, gong, sitar, kempul, gambang, suling, gender. Jadi gamelan Jawa dia ada 3 gender: selendro, pelok patet 6 dan 5, dan juga pelok patet barang. Sebenarnya kita di Malaysia pun ada gamelan. Ini bukan kita nak klaim-mengklaim, tidak. Khususnya bagi kita di negeri Pahang Darul Makmur, kita pun ada gamelan. Kalau saudara-saudari masih ingat, semasa istiadat pertabalan Bawah Dulu Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong ke-16 Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah di Istana Negara, ketika itu rombongan dari Pahang bawa set gamelan all the way daripada Pekan, dan set gamelan itu berusia 208 tahun. Dia set gamelan itu sejarahnya, dia masuk ke Pahang dari Istana Kesultanan Riau Lingga di Pulau Penyengat Riau tahun 1811. Apa tujuan dibawa masuk ketika itu? Tujuannya adalah untuk menyerikan majlis perkahwinan adinda kepada pemerintah Pahang ketika itu. Masa itu zaman Raja Bendahara, iaitu Bendahara Tun Ali. Adindanya bernama Wan Esah yang telah melangsungkan pernikahan dengan Tengku Hussein. Tengku Hussein ni putera sulung kepada Sultan Riau Lingga, iaitu Sultan Mahmud Shah yang ketiga. Jadi bawalah ke bumi Pahang. Tahun 1915, set gamelan itu dibawa ke Terengganu, disimpan di Istana Kolam, tempat bersemayamnya Tengku Ampuan Mariam, binti almarhum Sultan Ahmad Shah, Sultan Ahmad pertama. Sebab Tengku Mariam dia berkahwin dengan almarhum Sultan Sulaiman Badrul Alam Shah, ibni Sultan Zainal Abidin yang ketiga. Jadi simpan di rumah dia di Istana Kolam. Tahun 1973 set gamelan itu balik semula ke Pekan, Bandar Diraja. Maknanya benda itu ada jugalah di tempat kita. Selesai. Kemudian kalau kita lihat bagaimana ulama dahulu berkecimpung ataupun masukkan seni dalam bidang dakwah mereka, misalnya Sunan Giri. Sunan Giri dia banyak mencipta jamuran, cublak-cublak suweng, gula ganti. Dia ada banyak lagu-lagu tembang-tembang yang Islam ini banyak. Lir ilir, Kidung Wahyu Kolo Sebo, Kidung Ati Tangi Sebumi. Kidung ini kalau bahasa kita maknanya apa? Lagu Kidung. Tu yang lagu Left Handed, tiada lagi Kidung mu orang nyanyi orang tak tahu, ingatkan hidung, punya Kidung tu lagu. Turi putih urip sedelo kulo sedoyo, pejah husnul khotimah, mampir ngombe, seluku batok dan macam-macam. Zaman itu zaman tembang Jawa, tembang mocopat, ada sekar macapat yang ke-6, sekar dandang gulo dan macam-macam lagi. Kalau Sunan Kalijogo, dia wayang kulit. Dia seorang dalang wayang kulit yang sangat handal. Bahkan nama dalang itu pun diambil daripada bahasa Arab, iaitu dalla. Makna da'ala. Da'ala artinya petunjuk. Maknanya orang yang menunjuk ke jalan yang benar. Dia mencipta lir ilir, gundul-gundul pacur. Lir ilir, li ilir, tandure wusu milir tak ijo, royo royo tak sengguh temanten anyar. Itu Sunan Kalijogo.
Gundul-gundul pacucul, gembelengan, nyungi-nyungi wakulkul, kelelengan, wakul ngemplang segane dah desak latar. Maaf kalau tersalah menyebut liriknya ataupun salah tajwidnya, saya bukan Jawa, cuba-cuba saja ya. Kemudian Sunan Bonang. Sunan Bonang putera kepada Sunan Ampel. Dia pemain alat bonang ataupun kromong ini. Dia pemain yang handal. Dia kalau dalam gamelan ada 12 gong kecil itu. Itu seorang ulama tu memang handal betul. Dan dia mencipta tombok ati. Tombok ati iku 5 perkarane. Kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping pindo solat wengi lakanono. Kaping 3 kang soleh kumpulono. Kaping 4 kudu utang kang luwe. Kaping 5 jikir wengi kang suwe. Salah sawijine sapa bisa ngelakoni. Mugi-mugi Gusti Allah nyembadani. Sebab itulah dalam konteks nuansa budaya Jawa, kita telah serap pelbagai ritual yang mereka amalkan dan kita masukkan ke dalam dunia Melayu. Sebab itu bila kita nak berkelahi, bergaduh tentang benda yang kita tak berapa faham, terutama dalam lagu Lati, ada disebut kowe ra iso Melayu saka kesalahan aji ning diri anak ing Lati. Oh, kita pun ingat, oh ini mentera jadi hantu. Tidak. Dia itu adalah kata-kata yang ambil daripada peribahasa ajining diri dumunung aning lati. Nilai diri seorang itu tercermin daripada perkataannya. Lati ni mulut, lidah, percakapan. Harga kita terletak pada mulut kita. Ajining roga anang ing busana. Pakaian mencerminkan kepribadian. Dress the way you want to be addressed. Pakaian kita mencerminkan pribadi kita. Dan bagi orang Melayu, kita pun banyak nasihat tentang lati ataupun mulut ini. Bercakap pelihara lidah, berjalan pelihara kaki, bila bercakap rendahkan suara, bila bergaul rendahkan hati, jika bermadah lembutkan lidah, jika berjalan haluskan langkah, bercakap tak beradab, melangkah takkan semenggah, terlanjur langkah dibawa surut, terlanjur lidah membawa maut. Bercakap dengan orang bercakap dengan orang jauhkan mengenang. Bercakap dengan orang tua, banyakkan bertanya. Bercakap dengan anak, berlunak-lunak. Bercakap dengan isteri, isi mengisi. Bercakap dengan suami, ingat mengingati. Bercakap dengan mertua, jaga berjaga. Bercakap dengan menantu, bertentu-tentu. Bercakap dengan sahabat, berhemat-hemat. Bercakap dengan kawan, segan menyegan. Bercakap dengan yang alim, berlaku takzim. Bercakap dengan penghulu, jagalah malu. Bercakap dengan mak, diagak-agak. Bercakap dengan nenek, berbaik-baik. Bercakap dengan datuk, berelok-elok. Bercakap dengan guru, elokkan laku. Bercakap dengan tetangga, maniskan muka. Apa sebab? Kerana lidah aib terdedah, kerana cakap malu tersingkap. Kerana pulut santan binasa, senang faham. Kerana pulut santan terasa, kerana mulut badan binasa. Ada kata kerana pulut santan binasa, kerana mulut badan merasa. Tak kisahlah, yang penting disebabkan pulutlah santan itu binasa. Sekali lagi kita tegaskan bahawa budaya, adat, ritual mana-mana kaum, mana-mana bangsa, itu sama-samalah kita hormat menghormati. Kerana dengan kita tidak memahami perbezaan adat budaya sesama kita, boleh menjuruskan kepada ketergelinciran lidah kita dalam memberikan pandangan-pandangan, dan pastinya akan melukakan. Walaupun kita akui ada di antara adat-adat, budaya-budaya tertentu itu sudah semakin tak sesuai dengan suasana semasa kerana faktor agama dan sebagainya lagi, sama-samalah kita memperbaiki. Yang bagus tetap dikekalkan. Tradisi Jawa yang bagus banyak yang orang Melayu ambil. Sungkem misalnya. Sungkem ini dulu orang Jawa kalau lebaran, pagi-pagi sebelum pergi sembahyang raya, salam dengan orang tua. Dan kita ikut sekarang ni, salam orang tua pagi-pagi raya. Dan mereka salam memang salam betul, bukan salam main-main. Ada mantranya, macam kata-katanya. Orang tua duduk atas kursi, atas sofa, nongkrong gitu. Anak-anak akan datang, berjalan pakai lutut. Kadang tercecer stokin sampai di belakang. Sampai cium tangan mak, bukannya letak atas dahi, cium keparing matur domating ibu sawan kula wonten ing mriki sependas rahim kaping kalih ngaturaken sugeng riyadi ngaturaken sedaya luput nyuwun pangapunten kaping 3 nyuwun donga pangestuni pusupados. Panjang betul, dia minta ampun, minta maaf. Apa lagi? Ketupat yang menjadi sajian wajib lah kita kalau musim-musim perayaan.
ataupun bila makan sate mesti ada ketupat. Itu ketupat kan asal daripada nuansa budaya Jawa. Kiblat papat, 5 pancer, 4 arah mata angin, 1 pusat menuju Gusti Allah. Dia katakan diperkenalkan oleh Sunan Kalijogo yang buat daripada janur. Janur daun muda, ja'an nur daripada cahaya. Buat pakai santan, pangapunten, maknanya minta maaf, daun dianyam, itu dosa bersilang-silang, potong 2, dihidangkan, dalamnya putih sebagai simbolik suci dek kerana Ramadan. Sebab itu dulu Sunan Kalijogo kalau lebaran dia akan agihkan ketupat kepada masyarakat sekitar. Dia akan selitkan kata-kata pada hadiah ketupat yang diberikan, monggo kula aturi nampi ketupat kelen santen sedaya lepat nyuwun pangampunten. Terimalah ketupat sayur santan, segala kesalahan mohon dimaafkan, dan begitulah seterusnya. Yang penting saudara-saudari sekalian, untuk kita nak membahaskan terlalu panjang lebar, maka insya-Allah pada kesempatan akan lainlah kita membincangkan lebih lanjut dengan berkenaan perkara ini. Yang penting ayolah kita sama serumpun senusantara cari-cari bulu ayam, akhirnya akan bercantum juga. Itu orang tutur pesan, air dicincang tak akan putus, pancung debu tak akan berbekas. Biduk berlalu, kiambang kan bertaut. Yang keruh kita jernihkan, yang membonggol ayo kita ratakan, yang kesat kita amplaskan, yang menyalah kita betulkan, yang renggang kita rapatkan, yang sakit kita ubatkan. Terbit mentari menyilau mata, orang daik menjala udang. Sesama sendiri jangan bersekata, bukankah molek kalau kita makan sehidang. Sekadar itu, terima kasih atas perhatian, mohon maaf sebarang kekurangan. Bertemu lagi pada lain-lain kesempatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.